Permohonan menyertai program aliran TVET menunjukkan peningkatan 3.75% sejak Januari hingga Jun lepas. Kata Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, peningkatan itu sekaligus menangkis persepsi negatif TVET hanya untuk individu tercicir dalam akademik. Beliau yang juga pengerusi jawatankuasa Majlis TVET Negara berkata kerajaan telah membuat pelaburan yang cukup besar dalam menyediakan pelbagai prasarana dan kemudahan untuk memastikan agenda merakyatkan TVET dapat direalisasikan. Publicity tetapi kerana tawaran-tawaran dalam kursus-kursus yang diberikan ini telah menarik minat ibu bapa yang selama ini menganggap TVET ini adalah bagi mereka yang tidak ada kecemerlangan dalam pendidikan, tetapi alhamdulillah dengan apa yang kerajaan lakukan ini kita telah dapat menukar persepsi ini kalangan ibu bapa yang mengajak anak-anaknya untuk masuk TVET, dan kita tahu bahawa peluang gaji dan peluang kerjaya itu cukup tinggi. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Sambutan Karnival Kejaya dan Sukan Anak Muda Madani di Pasir Mas, Kelantan.